Pemain perseorangan lelaki profesional negara Li Zijia kembali berada dalam kelompok 3 terbaik dunia. Ini berdasarkan kemaskini terbaru ranking dunia dikeluarkan Persekutuan Badminton Dunia BWF hari ini. Kedudukan pemenang pingat gangsa Sukan Olimpik Paris 2024 itu naik satu tangga untuk menghuni ranking nombor 3 dunia. Meskipun tidak beraksi dalam kejohanan sejak tersingkir di pusingan pertama terbuka Jepun 2 minggu lalu, kedudukan ranking Zijia tidak terjejas. Ini susulan pemain Indonesia Jonathan Christie kehilangan mata susulan pencapaian separuh akhir terbuka China tahun lalu. Pemain China Shi Yuqi kekal sebagai pemain nombor 1 dunia, manakala juara Olimpik 2 kali Victor Axelsen di tempat kedua. Sementara itu, seorang lagi pemain perseorangan lelaki negara, Eng Ziyong, yang tidak beraksi dalam mana-mana kejohanan sejak Februari lalu, jatuh 3 anak tangga di kedudukan ke-25 dunia. Ya, masih mengenai badminton, Akademi Badminton Malaysia ABM dijangka membuat rombakan barisan kejurulatihan pada 24 September ini. Pengarah kejurulatihan ABM, Rexy Mainaki, memaklumkan pihak pengurusan tertinggi badan induk itu akan mengadakan mesyuarat pada tarikh tersebut bagi membincangkan rombakan berkenaan secara terperinci. Menurutnya, perubahan akan melibatkan bahagian yang perlu sahaja dan calonnya juga sudah dikenal pasti. Mei lalu, BAM ada mengiklankan jawatan bagi mencari jurulatih perseorangan lelaki baharu buat skuad senior kebangsaan. Sementara itu, Rexy berkata mesyuarat berkenaan juga akan membincangkan keperluan mengecilkan jumlah pemain dalam skuad senior dan remaja kebangsaan. Ini kerana beliau merasakan angka pemain dimiliki kedua-dua pasukan agak tinggi berbanding keperluan sebenar, iaitu sekitar 50 pemain bagi skuad senior dan remaja. Sabah tekad pertahan kejuaraan pada Temasya Para Sukma 2024 yang dijadual berlangsung 22 hingga 28 September ini. Menteri Belia dan Sukannya, Dato' Elran Angin menyatakan kerajaan negeri menawarkan ganjaran RM10,000 bagi pemenang pingat emas. Ganjaran itu sama seperti jumlah ditawar kepada atlet Sukma baru-baru ini. Ia diharap menyuntik semangat atlet untuk terus mengharumkan nama negeri dengan kejayaan merangkul emas. Pengiktirafan ini bukti kebajikan atlet para tidak dipinggirkan. Kita tidak mempunyai sasaran. Yang penting itu kita kekalkan menjadi juara nanti. Jadi syarat begitulah. Sebab pasukan kontingen kita pada hari ini, kali ini, ya, dia lebih besar daripada kontingen kita pada 2022. Ya. Sekarang 145. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan bendera kontingen Sabah sempena Para Sukma ke-21 Sarawak di Kota Kinabalu. Kontingen Sabah akan menyertai kesemua 10 jenis sukan yang dipertandingkan dengan Kemboja membuat penampilan pertama pada Temasya Dwi Tahunan berkenaan. 145 atlet dipertaruh pada edisi kali ini berbanding 109 atlet pada 2022. 27 acara sukan teras dikenal pasti akan dipertandingkan pada Temasya Sukma 2026 di Selangor. Antaranya olahraga, badminton, bola sepak, hoki, akuatik dan memanah. Menurut Exco Belia Sukan dan Keusahawanan Negeri Muhammad Najwan Halimi, sukan tambahan seperti catur, kabadi, silambam dan e-sports yang dipertandingkan pada Sukma Sarawak baru-baru ini juga akan dipertimbangkan pada Temasya edisi ke-22 itu. Kontingen Selangor dijangka mengekalkan antara 50 hingga 60% daripada 700 atlet yang bersaing pada Sukma Sarawak bagi membawa cabaran negeri itu pada edisi akan datang. Dalam pada itu, mengenai insentif kemenangan kepada atlet yang memenangi pingat pada Sukma Sarawak, perkara tersebut dijangka diserahkan pada Majlis Anugerah Sukan Selangor yang akan diadakan selewat-lewatnya November depan. Untuk Sukma Sarawak, Selangor menjanjikan ganjaran RM10,000 kepada pemenang pingat emas individu, RM5,000 seorang bagi acara berpasukan bawah 5 orang dan RM3,000 seorang bagi acara berpasukan lebih daripada 5 orang. Baik, menjelang saingan Liga Premier, Liga Sepak Takraw STL 2024, gabungan Sepak Takraw Kelantan Gastak meletakkan sasaran kepada Kelantan Warriors untuk layak ke separuh akhir. Presidennya, Dato' Abdul Fatah Mahmud berkata sasaran itu diletakkan berdasarkan prestasi semasa pasukan Kelantan Warriors ketika ini.
Pihaknya optimis pemain mampu capai sasaran didorong momentum cukup baik selepas menjadi juara Division 1 STL baru-baru ini. Persiapan cukup rapi telah dibuat bagi menghadapi Liga Premier yang disertai pasukan berkualiti dan dibarisi pemain berstatus bintang. Pada saingan Liga Premier nanti, Kelantan Warriors diundi dalam kumpulan A bersama dua pasukan lain iaitu Kuala Lumpur Thunder dan Bomber Fighters. Kejuaraan Hoki Trofi Juara-Juara Asia 2024. Ledakan pukulan bertenaga oleh barisan pasukan hoki terbaik mencipta aksi getir di setiap pertembungan. Rabu 11 September, Pakistan bertemu Jepun 1.15 tengah hari. Malaysia bertemu India 3.30 petang. Dan China bertemu Korea 5.45 petang di saluran Oki dan saluran sukan RTM. Baik, sekian berita perdana Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Dengan itu, Assalamualaikum, salam hormat, jumpa lagi.